Seramai 23 individu menjadi perintis kepada projek ternakan lobster atau udang karang air tawar sebagai langkah pemulihan ekonomi selepas terjejas pendapatan akibat pandemik COVID-19. Kerjasama Lembaga Pembangunan Langkawi, LADA, dengan syarikat DXN Agrotech Sdn Bhd itu memanfaatkan kumpulan pemandu teksi, pemandu pelancong dan asnaf di Langkawi. Ketua Pegawai Eksekutif LADA, Dr. Hezri Adnan berkata, setiap peserta diberikan bantuan sejumlah RM2,000 dalam bentuk set pemeliharaan udang karang air tawar. Memperkenalkan penerima-penerima bantuan ini dengan teknologi ataupun ilmu ataupun kemahiran penternakan udang air tawar. Dan pada masa yang sama dengan kebolehan ataupun kemahiran pihak DXN sendiri dalam pemasaran, kita harap peserta-peserta ini juga akan belajar sikit sebanyak tentang kaedah-kaedah ya, untuk memasarkan produk-produk mereka kelak satu hari. Ya. Beliau merasmikan penyerahan insentif bantuan perniagaan udang karang air tawar dan usahawan geo produk di Langkawi. Sebanyak 500 anak benih udang karang dibekalkan kepada setiap usahawan dan hasilnya dijangka dapat dipasarkan selepas 6 bulan pemeliharaan. Sementara itu, seramai 7 peserta usahawan geoproduk pula menerima suntikan dana RM3,000 sebagai langkah pertama memulakan perniagaan mereka.